Hi guys, wake up to my YouTube channel. So, kami bawang tidur nang mata me. Ya Allah, kamu kembang tuh. Interesting. So, kami itu nama di kolam. So, kolam dekat bawah sana nampak sih. Ya Allah. Anu, nak tak menunjuk. Siapa? Anak kami dah mandi di bawah nu. Ai siapa buka? Ai siapa buka ni? So, cu tak menunjuk macam ni rupa kolamnya. Anak-anak aku mandi libah nun. Mandi dekat bahagian biar kecil. Sekejap. So. Dia dengar. Ya nun, biar kecil nun. Lepas tunggu lagi, cu kita turun ke bawah. Cu kita pergi libah. Nak pergi mandi-mandi bersama-sama anak aku di bawah sana. Okay. Disabai nak mandi, nak jadi duyung. Interesting. Jom. Mek tukar baju dulu. Bising kan? Amin nak nanggarnya ni Bahnon. Pacik. Ya ni Bahnon. Allah akbar. Cukup tu kak. Tingkat. Cik. Nah. Ni eh? Ni Bahnon tu pinan. Oh ya. Usul kami te dengan anak-anaknya te dah turun ke libah. So kami jak belum turun gi. Nenek kami mandi dalam tu jak mandi air panas. Dia mandi dalam tu. Sampak pun dalam tu. Dia mandi dalam tu jak. So kakak kami temannya dalam tu kakak memang nak assignment jua. Lepas yang kami nak minum dulu sebelum pergi ke bawah, pergi ke libah. So kami ada air orange FN. Gitu. Kan orang lekat apa nama tek beraya. Tek nak air kesi habis. So mari kita minum bersama-sama. Tak nak nak outfit aku sere. Sebenarnya tuntum kita hendaklah menggunakan cangkir gitu. Awal pagi minum air gas no? Tacun. Sakit perut. Bismillahirrahmanirrahim. Duduk. Gitu. Aku ambil pun baju macam tu je. Seri-seri je. Gitu je. Macam tu gitu. Baju tu je lah. Si boleh pakai baju fit-fit. Nampak kita pun body. Tajut. Gitu. Nampak tak langsung nonton eh. Tak ada orang kelibas ni mahu ikut sekali. Kata je kata. Mati kita. Gitu. Cium. Lagi mencari kain tuala untuk dibawa. Gatal pala aku, kacap ke aku. Gitu. Rasa kami on the way nak turun ke libah. Dengan matahari tak cantik betul. Dengan muka aku, interesting. Macam ya. So kami sombak makanan. So kami ambak lah dulu. Jom. Jesus lah, Jesus. So kami also make on the way. Nampak si muka siapa. Ada dalam cermin je. Oi. So kami berbual sana. Itu ego ah. Tu usul kami dari belakang. So kami on the way nak turun ke bawah. Di swimming pool. Gitu. Jom. Alu ada rasa nak berjim je kami. Sereh. Nanggal sitok abang yang malu kita. So kan ambil rasa bawa berjim je. Tapi yang tak takut lalu jadi laki. Gitu. Register nama. Sini jap. Register jap. Jom. Okay, kami dah sampai. Dah nak sampai. Dah nak sampai. Pakcik. Di sana. Interesting. Ni mak aku ni. Nak ke? Nak ke? Boleh letak barang di atas meja dahulu. Apa? Jom. Saya sekarang on the way nak memberi handphone ibu saya. Ya. Yeah. Nah. Udah. Dek, dengar ayam tak? Besi mandi kolam, dek. Besi. Cuba tak terjun. Siapa sia dalam lah, dek. Sia dalam lah. Sini. Tak dalam. Sini. Ayo. Gugok ke lah.
Nenek nunda papanya. Dia ni suka jadi dek. Dia banding abang dek. Nenek nunda abang nun. Cepatlah. Hei, kami nak pergi mandi. Kok muka aku macam gelap bo. Tiga, okay. Anak-anak, anak-anak durjana. Jom, kacau. Kami akan cuba masak slow-slow. Sejuk. Mak. Sejuk. Nak muka tak nampak macam terang nak. Ni anak-anak aku teh, ni di belakang nun. Aib. Jeber. Dahlah kami nak mandi dulu. Okay, kita sekarang bersama ibu kita. Jeng jeng jeng. Mak tas mandi deh, mak. Kau nampak besar dapat gem tu. Serek. Tas mandi deh. Si mau mak nak mandi. Kena. Ya gembiak. Outlah. Aku kaca-kaca dekat lighting terang lo. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Begitu. Ini kaca tu. Isi cahaya aku. Saya baru selesai bergambar di sunkiss yang cantik. Isi cahaya aku. Okay, kami nak mandi dulu lah. Aku ngalir nyawa aku. Junlah kita mandi bersama-sama. Raif, Raif. Raif. Raif, Raif, Raif. Best si mandi? Best. Best kah? Ambilah nasi condok. Ya Allah, badak sumbu. Noin. Mari kita mandi. Korang, so kami nak mandi dulu lah. Tok nanggal lah kami berenang. Mek sikit mak. Ande orang. Ande. Ju. Omong ah. Dah. Kejap kata mek. Cia cak keku. Dah. Ha. Hai, hai, hai. Go. Kita sini. Besi dek. Kebab. Gitu. Kita mandi dulu lah. Bye-bye. Ibu bye-bye. Tunggu lah. Lepas. Ayo. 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 Dah mak. Madah. Kami mandi kau lah. 1, 2, 3. Dah. Kami mandi kau lah.
tadi. 1, 2, 3. Kami mandi kolam. Dah. Kita orang suka kami nak mandi. Naya dulu kami nak bersiap-siap nak naik atas, nak kemas-kemas nak mandi lagi. Kami nak mandi dulu lah. Oga selesai bergambar teh. Kami dah habis mandi ambil gambar kami naik atas kira tu. Dahlah ya jap merasa video kami pada kali tu. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Ah gitu. Subscribe lah tok orang dan turn on notification lah gitu. Okay, bye. Ah gitu.